Jangan lupa subscribe. Hai, selamat datang ke kelas Cikgu Fatin. Buah kuini gugur ke bumi, gugur menimpa dahan bidara. Masyarakat harmoni, impian kami, bertegur sapa, beramah mesra. Ikan gelama, ikan kerisi, mencari makan di laut biru. Bekerjasama jayakan misi, membantu rakan dan juga guru. Baiklah, jom kita mulakan kelas pada hari ini. Tema 1, Harmoni Sentiasa. Unit 1, 3 Sahabat. Standard kandungan 1.1.1. Mendengar, mengecam sebutan dan menyebut sesuatu yang diujarkan semula dalam situasi tidak formal. Pada suatu hari, 3 orang bersahabat sedang berjalan-jalan. Mereka terjumpa sebuah iklan tentang Suara Harmoni. Ini poster tentang Suara Harmoni. Poster tentang apa? Poster tentang Suara Harmoni. Kawan-kawan, mari kita sertai pertandingan ini. Pertandingan ini secara berkumpulan. Pertandingan secara berkumpulan? Ya, Faris. Baiklah murid-murid, cuba kamu isi tempat kosong di bawah. Ya, Faris. Ini ialah pertandingan bernyanyi secara berkumpulan. Baiklah murid-murid, jawapan boleh dilihat berdasarkan poster. Perhatikan jawapan yang kita peroleh sebentar tadi. Syarat untuk pertandingan ini ialah setiap kumpulan mestilah terdiri daripada pelbagai kaum. Minta sebut semula syarat pertandingan itu. Cuba murid-murid isi tempat kosong. Syarat untuk pertandingan ini ialah setiap kumpulan mestilah terdiri daripada pelbagai kaum. Baiklah murid-murid, nampak tak tulisan kaum yang berwarna biru itu? Apakah maksud kaum? Adakah kamu tahu apa itu kaum? Jom kita sebut sama-sama. Kaum. Kaum. Bukan kaum. Sebutan kaum salah. Yang betul ialah kaum. Sebut sekali lagi. Kaum. Kaum bermaksud bangsa. Contohnya, kaum Melayu, kaum Cina dan kaum India. Baiklah murid-murid, kita sudah bincangkan tentang poster di atas. Cikgu mahu kamu baca semula dengan sebutan dan intonasi yang betul. Baiklah murid-murid, nilai yang kita peroleh pada hari ini ialah tentang semangat bermasyarakat. Ingat, kita perlulah menjaga hubungan antara pelbagai kaum. Baiklah, itu sahaja pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi pada sesi pengajaran akan datang.